pengusaha stesen minyak yang menjual petrol bersubsidi kepada kenderaan termasuk motosikal bernombor pendaftaran asing akan dikenakan tindakan tegas, kata Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Alexander Nantalingi. Bermula 1 April, Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso akan memproses tuntutan faedah berkaitan kes COVID-19 di bawah kategori penyakit khidmat. Sabah kembali mencatat jangkitan harian COVID-19 yang rendah di bawah 200 pesakit baru dengan hanya 167 kes direkodkan pada Ahad berbanding 234 kes yang dilaporkan pada Sabtu. Laporan penuh di saluran 501 dan extraawani.com.